Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teruntuk besti-besti seluruh dunia. Saya Jang Channel you. Kembali lagi untuk besti-besti seluruh dunia. Seperti biasa, saya buat review makan malam saya. Apa-apa ni beli dengan bini saya yang lawang ni. Okey, besti. Tanpa lama-lama, check it out. Seperti beli apa ni besti? Seperti tengok ni besti. Apa ni? Oh, payah ni buka ni besti ni. Susah ni. Perlu perjuangan ni. Okey. Sini tengok besti. Ternyata sayuk nangkap besti. Bahasa yang tak terlalu, bahasa yang mudahnya tu sayuk nangkap, namanya besti sayuk nangkap. Tapi biasa kalau bahasa agak ribet sikit tu, nangkap masak kari. Ha, ini nangkap masak kari ni besti. Ni. Tapi besti. Biasalah. Biasa sedap ni. Nangkap masak kari ni. Tengok kuah habis tu. Lumayan kental kuah. Kuahnya lumayan kental. Okey, kita cuba kuah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap habis tu. Sedap. Bumbunya full. Berbagai macam rempah-rempah bumbu. Pedasnya mantap. Pedas nendang. Asin lepas. Sampai kita tersedap besti. Kita cuba besti. Nangkap. Bismillahirrahmanirrahim. Nangkap yang sedap. Besti. Gula besti. Mentah besti. Waalaikumsalam. Okey besti. Kita lanjut besti. Nangkap mantap ni besti. Lembut. Nangkap lembut besti. Bismillahirrahmanirrahim. Cuba lagi besti. Memang mantap besti. Pandai bini saya cari sayur ni. Nilai 5 sampai 10. Nilainya 9 besti. Saya nangkap ni 9 besti. Okey. Kita tengok ni apa lagi ada ni. Siut-siut saya besti. Tumis kacang panjang. Biarpun dia potong-potong pendek, tetap namanya kacang panjang. Campur wortel. Tumis kacang panjang wortel. Jadi besti. Okey, kita cuba besti. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap besti.
Bumi tumisnya is the best. Sayurnya tak terlalu layu, kacang panjang tak terlalu layu. Rasa dia bunyi bunyi krek-krek pasti. Pasti mantap. Tak terlalu masak. Nilai 0 sampai 10. Nilainya 8.5 pasti. Okey, kita lanjut pasti. Jeng, jeng, jeng. Oh, ikan besti. Ikan nila besti, ikan nila goreng. Nila goreng. Nila goyeng, nila goyeng, nila goyeng. Nila goyeng besti. Nila goyeng. Ini gayaannya udah 2 hari dah ni besti, nila dari Telegram dah ni. Nila ini Telegram dah ni. Nila ya, belang nak goreng kat ni. Ha, berarti dah 2 hari dah ni besti. Kita 2 hari ni, nila ni. Ha, gini dia ni besti. Ha, ni palak ni badan dia ni. Gini dia. Ha, gini dia berenang ni besti. Berenang lah. Okey. Kita cuba besti. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok besti. Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap. Masih hangat besti. Habis nak goreng. Tapi dia sedap. Biar benda lagi mudah lemak. Ikan mudah lemak. Nilai 0 sampai 10. Nilainya 8 besti. Tidak lupa ayam goreng. Ayam goreng. Sama ikan teri tumis. Ditumis di besti, ikan teri tumis. Ini ikan teri semalam ni besti. Semalam. Tapi masih sedap. Cuma tak tahu garing lah. Tak tahu garing. Lemau dia. Tak kerip-kerip lagi lah. Okey, besti. Sekian dulu rapi saya. Sampai ketemu di lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.